Menerusi satu video rakaman dashcam yang tular di laman FB memaparkan satu kemalangan yang membabitkan tiga buah kenderaan, kejadian ini dilaporkan berlaku di Titiwangsa Hala Batu Melintang pada 2 Julai 2023. Dalam rakaman tersebut, sebuah kenderaan jenis Honda HR-V hilang kawalan dan terus melanggar dua buah kenderaan dari arah bertentangan, tiada maklumat lanjut yang diketahui dan berikut adalah video yang tular.